Dan bantahan saya lihat daripada sudut yang berbeza. Saya bersetuju kalau UEC diiktiraf ia akan menjejaskan perpaduan, saya boleh terima hujah itu. UEC kalau diterima akan menjadikan sistem pendidikan kita huru-hara, ada dua sistem, saya boleh terima. Kalau UEC diterima, ini akan mengketepikan bahasa Melayu, saya boleh terima. Tapi hujah saya, UEC tak boleh diterima. Kalau UEC diterima, kerajaan yang mengiktiraf UEC itu berlaku zalim kepada rakyat. Maksud saya begini. Mereka yang ambil UEC ini, setiap tahun anggarannya 10,000 saja. 10,000 calon Cina dan adalah Melayu, India sikit-sikit yang ambil UEC. Maksudnya mereka ini mula-mula mereka bersekolah di sekolah jenis kebangsaan Cina. 6 tahun. Darjah 1 sampai darjah 6. Itu yang dibenarkan oleh kerajaan. Apabila mereka habis darjah 6 di sekolah rendah jenis kebangsaan, mereka sepatutnya pergi ke sekolah menengah kerajaan. Sama ada yang menawarkan bahasa Mandarin ataupun yang menawarkan sastra Cina ataupun ke sekolah apa kebangsaan biasa seperti sekolah tinggi Kajang yang itu. Jadi mereka ini, pelajar UEC ini, ibu bapa mereka, mereka tak nak belajar di sekolah kerajaan kerana bahasa pengantarnya ialah bahasa Melayu. Mereka tak nak. Jadi mereka ini boleh dikatakan apa taksublah dengan bahasa Cina ini. Mereka nak belajar dalam bahasa Cina untuk pendidikan menengah. Jadi mereka ke sekolah persendirian apa Cina. Maksudnya mereka tak yakin, kalau perkataan itu, mereka tak yakin kepada sistem pendidikan menengah kerajaan ini yang dikendalikan dalam bahasa Melayu. Mereka tak yakin. Mereka tak nak. Mereka nak dalam bahasa Cina. Tak apalah, pergilah. Sebab kita negara demokrasi, demokratik, dan negara kita membenarkan liberalisasi dalam pendidikan. Tak apa, pergi. Dan mereka pergi. Mereka tahu akibatnya. Kalau ke sekolah persendirian Cina, mereka tahu akibatnya tak boleh diterima bekerja dengan sektor kerajaan atau dalam sektor kerajaan, tak boleh melanjutkan pelajaran di universiti-universiti awam. Mereka tahu. Mengapa setelah lulus UEC ini, mereka nak masuk balik dalam sistem? Ini cukup tak adil kepada orang Malaysia yang berada dalam sistem. Dan lagi tak adil kepada anak-anak Cina yang berada dalam sistem. Maksudnya lepas 6 tahun di sekolah Cina, mereka berada dalam sistem kerajaan. Tingkatan 1 sampai 5 mereka belajar dalam bahasa Melayu. Yang tak nak belajar ni mereka ke sekolah persendirian Cina. Tak apalah. Jadi di penghujung Dong Zhong nak kerajaan iktiraf supaya anak-anak Cina dan juga ada Melayu sedikit ke India sedikit di sekolah persendirian Cina ni boleh masuk dalam sistem balik, bekerja dengan kerajaan dan juga belajar di IPTA. Cukup tak adil. Ia menzalimi pelajar-pelajar yang berada dalam sistem sepanjang persekolahan mereka. Dan saya pernah berhujah macam ni kepada rombongan Dong Zhong di Majlis Profesor Negara. Tiga orang ini. Pensyarah dari tiga-tiga orang ini, wakil Dong Zhong ialah pensyarah dari Universiti Tengku Abdul Rahman.
Saya kata rakus sekali. Tamak sekali. Nak untung sepanjang jalan. Jadi ini tak adil kepada anak-anak Cina. Sebab kalau lulusan UEC ni dapat masuk ke IPTA, sebenarnya ia mereka mengambil tempat anak-anak Cina yang setia pada sistem itu. Sebab universiti masih diamalkan sistem kota. Kalau tidak diamalkan sistem kota, maka kita akan dapati satu-satu fakulti itu akan dipenuhi oleh pelajar daripada satu kaum saja. Sebab ada sistem kota, maka ada Cina, India, Melayu, orang asli dan sebagainya. Saya bertanya kepada Wakil Dong Zong, rakus sekali kau orang. Mereka tak dapat jawab sampai akhir. Kalau kita kata ini akan menjejaskan bahasa Melayu, mereka ada jawapan. Ini akan menjejaskan perpaduan, mereka ada jawapan. Ini akan menduakan sistem pendidikan, mereka ada jawapan. Ini rakus sekali. Ini mengkhianati anak-anak Malaysia secara amnya yang berada dalam sistem. Setia dalam sistem. Engkau orang tak setia dalam sistem. Kan? Dan saya nak akhiri bahagian saya ni. Pada awal tahun ini, pengurusi Dong Zong telah membuat kenyataan akhbar dalam The Sun bahawa mereka tak nak buang masa lagi lah tentang pengiktirafan ini. Mereka tahu takkan diiktiraf. Mereka nak gunakan masa ini, mereka nak menjelajah ke seluruh dunia untuk mendapat pengiktirafan UC ini di tempat-tempat lain. Maksudnya mereka dah tahu. Soalan saya, ia mengkhianati anak-anak Cina yang setia dalam sistem pendidikan negara itu. Itu tak dapat dijawab oleh Dong Zong. Saya main dengan faktor itu saja. Sekian, terima kasih.